mana Jeddah atau pergi ke Madinah 8 jam. Mereka dahulu daripada Mekah ke Madinah 7-8 hari. Baginda Rasulullah hampir 2 minggu baginda berjalan waktu masa hijrah yang kita berada di bulan Muharram ini. Jumpa dengan Nabi, tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ini datang pergi ke haji dengan mak saya. Saya dukung mak saya di belakang daripada Yaman sampai haji ini selesai, sampai jumpa dengan engkau. Adakah saya sudah tunaikan hak ibu yang menjaga saya?" Kata baginda Rasulullah, "La, tidak cukup." Lalu berapa peratus agaknya yang dibuat oleh anak tadi, bawa ibu dukung daripada Yaman pergi ke Mekah sampai ke Madinah? Agaknya daripada khidmat yang diberikan oleh ibu kepada anaknya itu, berapa peratus dia boleh balas jasa dan budi baik ibu kepada anak? Kata baginda Rasulullah, "Wala zafratan min zafratil wiladah." Apa itu zafrah? Tarikan nafas seorang ibu ketika ingin melahirkan anak, itu namanya zafrah. Meneran. Hah? Meneran. Meneran. Itulah bahasanya. Jadi bila mana nak menekan, mengeluarkan dengan dia menarik nafas, itu namanya zafrah. Kata baginda Rasulullah, yang kamu buat itu belum mencukupi satu tarikan nafas seorang ibu ketika meneran untuk nak mengeluarkan kamu. Berapa kali tarikan nafas itu jangan tanyalah. Dan kiaskan dengan yang lain, macam mana ibu itu masa dalam hamil, masa dijaga, masih kecil. Zafratan min zafratil wiladah belum mencukupi bagi anak yang sudah mendukung ibunya daripada Yaman. Ibadah haji ditunaikan sampai dia tunai rukun haji selesai semua, masih anak belum mencukupi membalas jasa dan budi baik seorang ibu. Kalau demikian, jasa dan budi baik orang tua tak boleh dibalas, sama sekali tak boleh dibalas. Oleh sebab itu, Nabi SAW mengatakan bahwasanya bila mana seseorang itu ingin masuk ke dalam syurga, kuncinya adalah kepada kedua ibu bapa. Demikian yang dipesankan oleh baginda Rasulullah SAW. Di dalam sejarah tercatat beberapa kisah yang mengisahkan tentang beberapa orang yang mempunyai sifat bakti kepada kedua ibu bapa, dan ada sejarah orang yang derhaka kepada kedua ibu bapa dan apa hukuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Terdapat beberapa nas yang memberitahukan berbakti kepada kedua ibu bapa mempunyai banyak fadail. Yang pertama, panjang umur. Orang yang bakti kepada kedua ibu bapa, Allah Subhanahu wa taala berikan keistimewaan panjang umur. Panjang umur yang saya maksudkan itu barakah di dalam umur. Barakah di dalam umur itu, walaupun umurnya tidak panjang dari segi bilangan, tapi nilai ganjaran yang dia buat sama dengan orang yang panjang umurnya dalam keadaan berbuat baik. Ini Nabi bersabda, barang siapa yang ingin diberi oleh Allah panjang umur, berbakti kepada kedua ibu bapa. Yang kedua, faidah daripada seorang yang berbakti kepada kedua ibu bapa, akan Allah bantu setiap kesempitan dan kesulitan yang dihadapi. Di zaman dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah SAW bersabda tentang kisah 3 orang di zaman sebelum zaman Nabi, berjalan dan bermusafir. Dalam perjalanan mereka letih dan masuk di dalam gua, berehat di dalam gua untuk mengelak daripada terik panas matahari, masuk dalam gua. Tak lama terdapat satu getaran sehingga menyebabkan batu daripada gunung itu jatuh dan menutup kepada mulut gua, sehingga mereka adalah berada di dalam, tak boleh nak keluar. Nak tolak itu batu-batu besar sangat. Mereka bertiga macam mana nak menolak? Maka mereka masing-masing berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amal perbuatannya.
Yang satu berdoa disebabkan oleh kerana dia pernah berjasa kepada pembantunya. Yang satu berdoa disebabkan oleh kerana dia mengelak daripada perbuatan berzina. Yang satu lagi dia berdoa kepada Allah. Dia mengatakan, ya Allah, satu hari saya ini memerah susu daripada kambing saya. Saya ambil susu itu untuk saya berikan kepada kedua orang tua saya. Dan kebiasaan saya, bila mana memerah susu, saya tak akan berikan kepada sesiapa daripada isteri dan anak saya, kecuali ayah dan ibu saya minum terlebih dahulu. Sehingga pada satu ketika, saya ketika datang membawa susu, dan saya ingin serahkan kepada kedua ibu bapa saya dapati kedua ibu bapa saya sedang tidur. Maka saya tunggu di hadapan pintu bilik orang tua saya yang sedang tidur. Sementara anak saya meraung-raung di bawah, meminta susu yang saya pegang. Saya tak bagi, sehingga saya berikan kepada kedua ibu bapa saya terlebih dahulu. Bila mana amal yang saya buat ini untuk ibu bapa saya engkau ridai, engkau sukai, maka selamatkan saya dan kami bertiga ini daripada masalah yang saya hadapi. Yakni tak boleh nak keluar itu. Itu batu terkeluar, terbuka, bukan hanya mengelak, dia terbuka semua sama jatuh ke bawah dan mereka terkeluar selamat. Dengan doa siapa? Dengan doa tiga orang tadi, yang terutama sekali doa orang yang dia mendahulukan orang tuanya berbandingkan kepada anak dan juga istrinya. Orang tua mesti didahulukan. Ini bagi laki-laki. Adapun bagi kaum istri, memang kaum suami adalah mempunyai hak yang besar dan tinggi. Akan tapi yang diceritakan sebentar tadi adalah berkenaan dengan seorang laki-laki. Walihada baginda Rasulullah SAW ketika menceritakan itu memberitahukan bakti kepada orang tua adalah boleh menjadi sebab seseorang terselamat daripada masalah yang sempit, yang berat bagi orang itu, yang tak ada jalan kecuali Allah Subhanahu wa taala adalah melalui berbakti kepada kedua orang tua. Berbakti kepada orang tua adalah menjadi sebab seorang itu akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikenal oleh penduduk langit. Akan dikenal oleh penduduk langit. Siapa penduduk langit? Malaikat. Walaupun orang di bumi tak tahu, walaupun orang di atas muka bumi tak kenal, tapi namanya termaktub dan menjadi legenda kepada para malaikat di sana. Ada satu orang dahulu. Satu orang ini, tapi bukan satu-satunya. Mungkin di sana ada yang lain, tapi tak diceritakan. Tapi yang diceritakan oleh Nabi, seorang. Yang kita semua sering mendengar kisah ini. Seorang bernama Uwais ibn Amir daripada Murad, daripada kabilah Qaran. Ada Uwais bin Amir al-Qarani. Hidup di zaman Rasulullah daripada Yaman, tapi tak jumpa dengan Rasulullah. Hidup di zaman Rasulullah tapi tak jumpa dengan Rasulullah. Pasal apa tak jumpa dengan Rasulullah? Pasal dia mempunyai seorang ibu yang dia jaga. Kalau dia pergi jumpa dengan Rasulullah, maka dia tak ada orang yang nak jaga kepada ibunya itu. Maka Uwais al-Qarani menunaikan tanggungjawabnya sebagai seorang anak kepada ibu, yang kalau dia pergi jumpa dengan Rasulullah tak ada orang yang jaga kepada ibunya, maka dia menjaga, merawat kepada ibunya sampai baginda Rasulullah wafat. Tapi sebelum baginda Rasulullah wafat, baginda memanggil kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, mengatakan, ya Umar, ya Ali. Wahai Umar, wahai Ali, cari seorang bernama Uwais bin Amir daripada Murad, daripada Yaman. Dia ada tanda sopak di bawah ketiaknya. Dia berbakti kepada kepada ibunya. Bila mana kamu berjumpa dengan dia, datang dan minta supaya dia mendoakan kamu.
supaya Allah mengampunkan kepada kamu berdua. Maka kalau dia doakan, Allah akan ampunkan kamu berdua. Sayyidina Umar ketika menjadi khalifah, dia kerap setiap tahun kalau kebetulan datang pergi ke Mekah, dia akan tanya, siapa di antara kamu yang semua orang berdiri, semua orang duduk kecuali orang Yaman. Ini di semua jamaah haji diseru oleh Sayyidina Umar bin Khattab, semua duduk kecuali orang Yaman. Maka semua jamaah haji duduk kecuali orang Yaman berdiri. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, semua orang Yaman duduk kecuali orang yang datang daripada Qaran. Maka semua duduk kecuali daripada Qaran. Kata Sayyidina Umar, semua daripada Qaran duduk kecuali yang daripada kabilah Murad. Semua duduk, satu orang saja daripada kabilah Murad. Maka ditanya, tahukah kamu siapa orang yang bernama Uwais bin Amir Al-Qarani? Dia mengatakan, yang saya tahu ada orang Uwais yang ikut dengan kami dalam jamaah haji ini, yang jaga kepada onta-onta dan barangan-barangan jamaah haji yang datang daripada Yaman. Dia adalah tak ada apa-apa. Kenapa kau mencari kepada dia? Kata Sayyidina Umar bin Khattab, tunjukkan aku di mana dia. Didatangi oleh Sayyidina Umar dengan Sayyidina Ali. Kemudian ditanya oleh Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, siapa kamu? Dia mengatakan, saya adalah pengembala onta. Kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, saya tahu kamu mengembala onta, tapi nama kamu siapa? Dia menjawab, saya ini adalah hamba Allah. Umar bin Khattab mengatakan, saya pun juga hamba Allah juga, tapi nama yang ibu kamu bagi kepada kamu siapa? Baru dia mengatakan, saya Uwais bin Amir Al-Qarni. Maka kamu adalah Uwais yang mempunyai seorang ibu, kata Sayyidina Umar, dan kamu ada tanda sopak di bawah ketiak kamu. Kata Uwais mengatakan, macam mana kamu boleh tahu sifat-sifat yang tak seorang pun tahu sifat itu ada kepada aku? Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Uwais, yang memberitahukan kepada saya adalah Rasulullah. Dia memberitahukan tentang kamu dan memberitahukan kalau kedudukan Uwais Al-Qarni itu adalah dimasyhurkan di langit tapi tak diketahui oleh penduduk bumi. Sebab baktinya kepada orang tua, kepada ibunya tadi. Sayyidina Umar datang kepada Uwais Al-Qarni, Sayyidina Ali meminta, saya Umar, dan ini adalah Ali bin Abi Thalib, saya diwasiatkan oleh Rasulullah untuk datang kepada kamu dan meminta supaya kamu mendoakan kami berdua. Walaupun Umar dan Ali lebih mulia daripada Uwais, karena mereka sahabat, Uwais adalah bukan sahabat, tapi disuruh oleh Nabi keduanya meminta doa kepada Uwais karena kedudukan Uwais yang berbakti kepada seorang ibu. Derajatnya dihargai oleh Allah supaya orang menyadari bagaimana berbakti kepada orang tua itu adalah derajatnya tinggi, sehingga Umar dan Ali disuruh oleh Nabi untuk meminta doa kepada orang berbakti kepada orang tuanya. Ini adalah pesanan daripada Rasulullah SAW. Uwais Al-Qarni angkat tangan dan mendoakan kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali. Ini kisah yang diceritakan oleh Nabi SAW dan ditunaikan oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab. Adapun orang yang tidak mengambil berat pasal orang tuanya, mengabaikan, tidak memenuhi haknya. Kalau di dalam Al-Quranul Karim Allah menyuruh berbakti kepada orang tua walaupun kafir, walaupun apa saja agamanya. Salah seorang istri Nabi bernama Ummu Habibah, ibunya tidak masuk Islam, datang ke rumah Nabi SAW sementara Nabi itu tak ada di rumah. Istri Nabi tak benarkan untuk duduk di tempat di mana biasa Nabi duduk. Maka setelah ibunya datang nak menziarahi kepada anaknya, karena jiwa seorang ibu walaupun beza dalam agama, dia adalah mempunyai sifat natural, tabi'ah, ada cinta sayang kepada anaknya.
Maka ketika ibunya pergi, diceritakan oleh istri Nabi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi tegur kepada istrinya dan menyuruh kepada istrinya untuk berbakti kepada ibunya walaupun masih dalam keadaan musyrik. Demikian di dalam Al-Quranul Karim, Allah menyuruh walaupun kedua ibu bapa bukan Islam, suruh kita berbakti selagi kepada perkara yang tidak bercanggah dengan agama. Wala taqul lahuma uffin, jangan kamu mengatakan kepada kedua ibu bapa kamu ah. Uff itu kata yang kita tak suka apa yang ibu bapa kita buat untuk kita. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan, tapi insya-Allah di sini tak ada. Ini di tempat lain, bukan di Kuala Tegal lah. Kadang-kadang ibu bapa memang ada buat perangai. Lebih-lebih lagi bila mana ibu bapa sudah masuk dalam usia. Justru pada saat yang sedemikian itu adalah merupakan letak Allah suruh anak untuk bakti, sabar, melayan, tidak mengatakan ah, bahkan memberikan yang terbaik daripada yang baik kepada kedua ibu bapa yang bikin hal kepada anaknya. Kalau ibu bapanya elok, tak buat hal, okeylah. Ini justru kita disuruh berbuat baik kepada ibu bapa yang buat hal yang bikin susah kepada kita. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahmah. Wakhfid lahuma, rendahkan sayap kamu untuk menghinakan kepada kedua ibu bapa karena kasihan kita kepada kedua ibu bapa. Merendahkan sayap itu kiasan untuk kita tawadhu, kiasan untuk kita sabar, kiasan untuk kita telan pahit apa saja yang pahit datang daripada ibu bapa. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Seorang bernama Alqamah, yang dia adalah terkenal dengan seorang yang berbakti kepada ibunya luar biasa. Dan ini ancaman kepada orang yang tidak hormat kepada orang tua, yang tak layan, bahkan melukai perasaan ibu bapa, akan menyebabkan kepada su'ul khatimah. Su'ul khatimah, penghujung yang buruk, penghujung yang tak baik daripada kehidupannya. Ini Alqamah ibadahnya luar biasa. Dia salah seorang sahabat Nabi SAW yang amat berbakti kepada kedua ibu bapanya, bahkan khususnya kepada ibunya. Maka pada saat dia sudah menikah, maka pada pernikahannya itu dia lebih mendahulukan kepada istrinya berbandingkan kepada ibunya, sehingga dia sampai kepada peringkat derhaka kepada ibunya. Ibunya marah kepada Alqamah sehingga ibunya pun tak nak tengok kepada Alqamah dan benci serta murka kepada Alqamah, sementara Allah Subhanahu wa taala mengikat ridhanya dengan keridhaan kedua ibu bapa, dan murka Allah adalah kepada murka ibu bapa. Bila mana ibu bapa ridha, Allah akan ridha. Bila mana ibu bapa murka, Allah pun akan murka. Untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala amat bertuah kepada orang yang punya kedua orang tua untuk dia meraih keridhaan Allah dengan mencari keridhaan kedua ibu bapa. Ridha Allah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah ada pada keridhaan ibu bapa dan murka Allah ada pada murka ibu bapa. Ini Alqamah, salah seorang yang dimurkai oleh ibunya, disebabkan mendahulukan istrinya berbandingkan kepada ibunya. Maka Alqamah yang ibadahnya luar biasa, dia pun sahabat, dahulunya pernah berbakti kepada ibunya, tapi dia kemudian derhaka kepada ibunya. Tiba waktu ajal dia akan meninggal dunia, ruh tak keluar daripada tubuh badannya, susah nak keluar. Orang semua hairan, terperanjat, sebab Alqamah adalah orang yang banyak beribadah, tapi ibadahnya tidak akan membawa apa-apa kesan kalau dia derhaka kepada ibu bapa. Baginda dipanggil, mereka sahabat tak tahu apa nak buat dengan Alqamah. Baginda datang, tengok keadaan Alqamah. Nabi tanya, dia ada orang tua tidak?
Apa pasal Nabi tanya? Pasal Nabi tahu seseorang tanda-tandanya yang derhaka kepada orang tua adalah orang yang bila mana nak meninggal dunia susah ruh nak keluar. Nabi tengok, Nabi tanya, dia ada ibu ke? Ada orang tua ke? Diberitahu ada seorang ibu yang diberitahukan kisahnya lah. Didatangkan ibunya agar supaya memaafkan kepada Alqamah. Ibunya kata tak nak datang dan tak nak maafkan. Diceritakan kisah apa yang dibuat oleh Alqamah kepada ibunya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau begitu carilah kayu bakar, kita tumpuk sampai tinggi dan campakkan Alqamah dan kita bakar. Nabi bukan nak maksud nak bakar orang hidup. Nabi itu nak menyentuh perasaan seorang ibu yang dipenuhi kasih sayang kepada anaknya, yang tak ada orang itu mempunyai kasih sayang kepada orang lain seperti mana kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Seorang ibu pernah dia keluar daripada peperangan yang sedang berlangsung, dia tak peduli lagi dengan peperangan yang ada di kanan dan kiri karena kehilangan anaknya. Dia itu adalah mencari anaknya di luar kemah, sementara peperangan sedang berlaku, anaknya masih kecil, dia berada di tengah-tengah berhampiran dengan orang sedang berperang. Ibu itu lari meluncur kepada anaknya dan mengambil serta mendekap anaknya dengan begitu kuat. Dia tak peduli apa yang ada di sekelilingnya, pedang, tombak, apa semua dia tak tengok dah. Sebab perasaan seorang ibu kepada anak. Kata baginda Rasulullah ketika melihat kejadian itu, adakah kamu melihat macam mana itu ibu mengejar kepada anaknya? Kata as-sahabah mengatakan, ya Rasulullah, kami melihat. Adakah kamu akan melihat ibu itu akan mencampakkan anaknya pergi ke dalam neraka, pergi ke dalam api? Kata sahabat mengatakan, tak mungkin ibu itu akan mencampakkan anaknya ke dalam api. Bukankah itu kisah Ashabul Ukhdud yang diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran? Beribu-ribu orang beriman dicampakkan ke dalam sebuah kawah yang besar dipenuhi dengan api dan panas, dicampakkan ke dalam situ. Seorang wanita membawa anak bayi yang masih kecil pada waktu itu dan ingin turun ke bawah, ingin dicampakkan ke bawah. Dia tak tahan melihat anaknya akan dibakar dengan api secara hidup-hidup. Dia sebagai seorang beriman dikatakan, kalau kamu tetap iman, kamu akan dicampakkan ke dalam api, kamu dengan anak kamu, kata raja pada waktu itu. Yang dirisaukan oleh ibunya bukan dirinya, tapi anaknya. Dia maju mundur, macam mana nak masuk maju ke dalam, kasihan kepada anaknya. Bukan dirinya yang dirisaukan. Allah subhanahu wa ta'ala ingin menjaga ibu dan anaknya. Allah izinkan bayi itu bercakap, wahai ibu, terjun saja ke bawah. Baru ibunya itu besar hati untuk masuk ke bawah setelah mendengar suara daripada anaknya yang diizinkan oleh Allah untuk bercakap. Si ibu itu berundur pasal apa? Kasihan kepada anak. Ini kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Anak tak boleh balas kasih sayang ibu sama sekali, apapun yang akan dikorbankan oleh anak. Padahal kata baginda Rasulullah, adakah kamu akan melihat ibu itu akan mencampakkan anaknya ke dalam api? Kata sahabat mengatakan, tak mungkin ya Rasulullah, ibu itu akan campakkan anaknya ke dalam api. Baginda menjawab, Allah itu lebih kasih kepada hambanya berbandingkan kasih seorang ibu kepada anaknya. Yang boleh mengalahkan kasih sayang seorang ibu kepada anaknya ada dua, tak ada lagi yang lain. Yang pertama Allah subhanahu wa ta'ala, yang kedua Rasulullah. Dia top. Rahmat seorang insan melebihi daripada kasih sayang seorang ibu kepada anaknya, Allah subhanahu wa ta'ala dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alqamah ketika disiapkan kayu bakar untuk dibakar oleh Nabi, tujuan Nabi bukan nak bakar, tapi nak menyentuh perasaan seorang ibu supaya timbul rasa belas kasihan.
Maka ibunya ketika diberitahukan kalau Alqamah akan dicampakkan ke dalam api untuk dibakar, maka ibunya tersentuh hati dan perasaannya, mengatakan saya ridha kepada dia. Disebut ridha, ruh keluar dengan begitu mudahnya dalam keadaan ibunya ridha kepada anaknya. Anak yang meninggal dunia dalam keadaan orang tuanya diridai sudah ditunggu dengan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala di sana. Adalah perkara yang penting bagi seorang ibu untuk sentiasa mendoakan kepada anaknya, untuk sentiasa berkata-kata yang baik kepada anaknya walaupun anaknya itu nakal. Kita jangan biasakan sebagai orang tua keluar kata-kata yang entah yang memaki kepada anak. Kalau dahulu saya masih kecil, kata orang-orang tua dulu mengatakan, guru-guru di sana mengatakan kalau menasihati kepada orang tua, jangan kata-kata yang tak elok disampaikan kepada anak, khawatir ada malaikat lalu ambil itu kata-kata kena kepada anak yang dikata tadi. Oleh siapa? Oleh ibu bapanya sendiri. Walihada kalau kita nampak anak itu nakal, doakan, bukan dimaki. Dalam athar disebutkan bahwasanya doa orang tua kepada anak macam doa orang tua kepada anak macam doa Nabi kepada umat. Mustajab doa orang tua kepada anak. Kalau orang tua mendoakan tak baik kepada anak, akan terkena kepada anak. Bukankah contoh Alqamah tadi sudah menjadi bukti kata-kata seorang ibu itu menjadi hukuman kepada anaknya di dunia sebelum di akhirat nanti? Wahakana hukuman yang berlaku kepada Alqamah karena derhaka kepada ibunya. Dan demikian juga orang yang berbakti seperti Uwais Al-Qarani yang Nabi beritahukan masyhur di langit tapi tak dikenal di bumi. Orang langit dah kenal dah. Kata baginda Rasulullah, dia akan bagi syafaat nanti di hari kiamat sejumlah bilangan family daripada Rabi'ah dan Mudhar. Ini dua kabilah terbanyak orangnya. Uwais Al-Qarani boleh bagi syafaat kepada sejumlah bilangan orang daripada kabilah dan Mudhar. Maknanya ramai sangat yang boleh diberi syafaat oleh Uwais Al-Qarani sebab amalannya yang berbakti kepada ibunya. Itu di akhirat nanti akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala seorang bernama Uwais Al-Qarani sebab baktinya kepada ibunya. Demikian orang yang tidak berbakti kepada kedua ibu bapa. Walihada baginda Rasulullah amat menitik beratkan tentang bakti kepada orang tua sehingga seorang yang datang berjihad bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda didatangi oleh satu orang. Ya Rasulullah, seorang itu bernama Jahimah. Ya Rasulullah, saya ini ingin bermusyawarah dengan Tuhan, memohon petunjuk, tunjuk ajar daripada Tuhan. Saya ingin berperang, ingin mendapatkan ganjaran jihad fisabilillah. Ganjaran jihad fisabilillah yang pasti masuk surga tanpa hisab. Yang kedua, orang yang mati syahid tak boleh dikatakan mati, tapi hidup. Yang ketiga, orang yang syahid itu bau darahnya adalah bau wangi, lebih wangi daripada minyak kasturi. Dia berada di satu kedudukan yang namanya indiyah. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu kata orang syahid itu adalah mati, tapi dia hidup di sisi Allah. Dia nak ganjaran itu. Dia datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya ingin berjihad di jalan Allah untuk mendapatkan ganjaran syahadah. Nabi tanya, alaka ummun? Kamu punya ibu ke? Dia kata ya. Kamu ada ayah ke? Dia kata ya. Fafihima fajahid. Nak dapat fadilah jihad fisabilillah, engkau berjihad dengan ibu bapa kamu. Berbakti kepada ibu bapa kamu, kamu akan dapat fadilah jihad fisabilillah. Disuruh pulang oleh Nabi SAW, itu dia sudah beri dalam saf. Nak berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ditanyakan, kamu ada ibu? Ya, kamu berbakti sana, kamu akan dapat fadilah jihad fisabilillah. Diangkat derajat seorang berbakti kepada ibu bapaknya itu adalah sebagai orang yang berjihad fisabilillah. Tak perlu untuk nak korbankan kita punya nyawa dan leher kita di jalan Allah Subhanahu wa taala, tapi dapat ganjaran dengan berbakti dengan sebenar ikhlas
dan tak ada komplain sama sekali dalam layanan